RM7. Ya, RM7. Ada tempat sudah RM10. Ha? Temlo. Oh, temlo. Lauk pun sama. RM10 ah. RM10, RM12 pun ada. Ya. Payung mati jadi macam. Ya. RM10. Saya. Itu hari ada satu pakcik. Terus lari. Oh. Sama lah. Tapi rasa ni wangi lagi lah. Apa khabar? Tak apa, awak buat ini video.
Ya, memang hebat lah. Yeah.